1-5. Apa ni? Single stand, skru dia patah. Okey, kena cabut keluar ni, skru ni. Tukar skru baru. Tak payahlah, pakai double stand je lah. Ini buang lah. Sangkut dalam ah. Ni kalau boleh cabut keluar. Tu ketat. Oh, itu longgar. Oh, patah dalam ni. Perbelahan ni tak boleh cabut. Oh. Jangan lah. Macam mana nak buat ni? Ni terpaksa kopek lah ni. Bagi kopek dulu. Ni. Tapi kahu keras ni. Kopek dulu lah. Oh, keras lah. Keras. Sikit lagi. Wah, macam mana? Kalau boleh tak nak jahanam. Dia boleh pakai balik. Boleh pakai balik ni. Apa ni? Ini kopek kan. Itu je cara dia. Kopek tu dah boleh. Kopek baik tu. Tak keluar. Tu keras. Baik ni besi padu ni. Kalau aku potong, nanti wedding balik boleh. Boleh. Kuat. Sebab ni kesan welding ni. Ni. Nak potong sini kan dia ada keping-keping. Ha. Potong sini kan dia dah tercabut. Ha. Boleh potong sini welding balik. Boleh kuat. Kuat. Pra-pra patah. Kuat. Kuat welding kuat. Ni pun ada kesan welding lah. Tapi susah lah kalau nak buka daripada sini. Daripada sini welding balik. Malinya. Sekarang nak keluarkan skru. Skru ni tak boleh keluar ni. Pusing-pusing pakai pelangi. Dah. Okay. Dia set ke? Ada nak tak? Tak ada. Tak ada? Biasa. Okay guys, nantikan episode next part. Tengok jadi ke tak?